Kemudian untuk anak, misi yang pasakan sekarang telah. Bye-bye. Aku nak semang di kanan menaik bagian. So, tak boleh blok video, tak boleh blok video dia. Nak simak nak marah kau jadi nukum isuat namanya. Nak simak marah kau jadi nukum yang pun. Dan, kul pada ciri ada. Cakra ciri apa? Tiba-tiba ya ciri. Ya ciri. Oh, kiki ada. Cakra ciri apa ni? Nak simak nak marah kau jadi nukum isuat kan? Semiang pun. Tena semua nak pergi mana cumi cuka sekarang ha? Ya, kena ya ne? Ya boleh panggil ni tak boleh ni ko? Ya, ya boleh panggil ni tak boleh ni apa ya kai? Nanti mem, ya boleh tak boleh tunggu ha? Boleh cuci ni yaudah cakar sih gakkan, deh boleh pada yaudah cakar gakkan ne? Ya boleh kau ni apa ya kai? Ya boleh tak boleh ni? Cakap sih kan ya, ya ibu hai, tahu tak anak saya mula mesuat nak ha? Ya, kalian marah hujan ini nukcil ni kebane. Nak semak nak mesuat ni ha? Ni yang ibu ya, Chin. Kol parah di yodeh cakra kaka, jika ibu hati Cina di yodeh, cakap sih kaka, ya bolku ni ibu nak semang. Aram ibu macam sani, rang darah anak ibu Nasi maknawa, skrino, moba nampal kubuk nakin. Marah hujan nak kau manjote ang ni, ang no kate bang, ang kante kate bang, ang apa ang ni nampal kubuk nakin, aru marah hujan ni nampal kubuk nakin nasi mulane. Hello teh ni ay bejok. Ya marah hujan nuk sharing hai ya nama. Ya rangku beli aku kaya. Tadi marah hujan tu kena dingin hanga, dia ramah. Marah hujan ni nampak kau screen tu nak kena simak na, aru angmi muka nampak kau nak kena simang. Marah hujan nak kau mat jauh ang nak kaybo, ang ni nampak kau nak kena screen tu nak simak na. Mereka macam bersani na, rapa nak rapa naik nak ipan aku teh. Simak nama skrino mobil nampak nak ken. Ya, marah aku teh ni nuk nuk cina deh apa? Yan yan. Ya deh yan. Marah aku teh nuk. Ya kay yan. Marah aku teh. Sang kia lan khơi, nhìn vô. Yên nó. Mà là hồi chân đi tổng bụng con nó kia. Tao thả lên này nè. Tổ bắt cả ha. Sang thăng thăng khơi, sang kia bắt. Tahu tu bang kat sisa sana itu lagi mana? Nak sunat lagi? Video ko? Jadi tadi video kita nonton anak, misi yang pasti akan kita nonton lah. Bye bye. Aku nak semang di kanan mana lagi?